Uh, pastinya COVID-19 ini krisis yang kita sedang alami dan juga perintah kawalan pergerakan ini pastinya memberi kesan kepada uh, PKS iaitu uh, perniagaan kecil dan sederhana yang mana. Uh, Pakej rangsangan ekonomi prihatin telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan pakej tambahannya bernilai RM10 bilion untuk mengurangkan keuangan, beban keuangan kepada PKS. Kerana apa? PKS ini adalah satu sektor yang memberi peluang pekerjaan 2 per 3 daripada keseluruhan jumlah tenaga kerja di Malaysia dan juga menyumbang hampir 40% kepada ekonomi Malaysia. Semestinya ia memberi kesan kepada keseluruhan lanskap yang berlaku di Malaysia. Jadi hari ini kita nak bercerita bagaimana PKS ini sebenarnya memberi satu situasi yang berlaku ini memberi satu titik yang positif kepada PKS dan mengambil peluang ini untuk terus berkembang dan juga memperbetulkan apa yang silap dan juga memperkemaskan apa yang baik. Bersama saya pada hari ini adalah hmm, Uh, tuan Ahmad Muzaki Hamid iaitu pengerusi hal ehwal usahawan Persatuan Alumni UiTM Malaysia dan juga seorang usahawan. Hmm. Baiklah uh, tadi saya buka bagaimana PKS ini memberi peluang pekerjaan 2/3 kepada uh, peluang pekerjaan di Malaysia. Besar, dia yeah. bukan angka yang kecil yeah. dan yeah. juga dia menyumbang lebih uh, hampir 40% kepada ekonomi Malaysia. Betul. Kerana itu suntikan 10 bilion itu Diwujudkan uh, bagi membantu dan juga menggerakkan supaya aliran ekonomi itu tidak terputus. Betul. Tetapi kita juga melihat dalam situasi yang berlaku dalam uh, media sosial terutamanya mungkin ada kesan-kesan terhadap PKS ini. Uh, terutamanya uh, industri kecil dan sederhana industri kecil-kecil, uh, bisnes kecil-kecil orang kata kan. Yeah, uh, betul. Pastinya yang kita selalu dengar sepanjang sebulan ini, depression. Betul. Sale tak ada dan sebagainya. Betul. Apa lagi kesan-kesan yang orang lain sebenarnya tak nampak? Ada kesan-kesan yang masyarakat tak nampak? Uh, apa nama ni? Uh, PKS ni kita bercakap lebih, keluar, lebih kepada mikro. Apabila yang kecil ini, kesan dia bila berlaku PKP, ia satu kejutan pada awalnya lah. apabila seolah-olah dia tidak bersedia dari segi mental dan sebagainya. Apabila berlaku PKP pada awalnya, sudah tentu golongan mikro tadi tidak dapat menjana pendapatan hmm. mereka. Jadi pada permulaan ini mereka mungkin mengalami suasana yang panik. Tetapi alhamdulillah apabila kerajaan kita pada hari ini mengambil langkah yang begitu apa nama ni, prihatin kepada rakyat telah orang kata membuat Uh, bajet apa nama mengumumkan uh, bajet-bajet untuk uh, mikro walaupun yang terkecil kecil pun supaya mm -hmm. tidak tercecer. Jadi alhamdulillah saya telah saya, saya lihat yang PM uh, baru umumkan baru-baru ini uh, sehingga ada geran khas yang mm -hmm. uh, golongan mikro ini akan dapat 3000 seorang. Mm -hmm. Jadi itu yang kita melihat uh, sumber pendapatan mereka uh, pada masa uh, mereka terkejut itu tiada sumber pendapatan dan apabila uh, kerajaan telah mengumumkan eh uh, uh, bantuan sebut mungkin uh, melegakan uh, mereka Hmm. Uh, apabila juga berlaku PKP ini Fasa pertama tadi ada panik ya. Maksudnya semua okay, macam mana aku nak cari duit Betul. Apabila uh, pasar malam Sudah tidak dibenarkan Betul. Ada juga peniaga yang memang bergantung 100% Kepada jualan pasar malam Betul. Ada juga yang memang tidak boleh beroperasi kedainya Bisnes kecil-kecilan dan sebagainya Tetapi pada satu tahap selepas Mereka sudah terbiasa dengan keadaan PKP ini Dengan keadaan yang uh, mungkin tidak Berpendapatan, waktu itu juga wujud Satu uh, situasi keterpaksaan perlu belajar perkara baru betul. kerana Aa. ada saluran lain betul. contohnya apa yang berlaku sekarang pastinya e-commerce telah mendapat perhatian betul apabila peniaga-peniaga kecil sederhana ini sudah mula menukar cara penjualan mereka melalui dalam talian ya. so waktu inilah juga sebagai satu peluang yang diambil oleh uh, pengusaha PKS ini untuk belajar benda baru dan saya pasti selepas ini yang tidak biasa ini dibiasakan betul. dan dikemaskan selepas PKP uh, betul, uh, apabila uh, berlaku uh, satu kejutan seolah-olah macam perang dunia lah hmm. kepada pengusaha-pengusaha kecil ini tetapi nak tak nak dia mesti melakukan benda untuk ke depan dia tak boleh lihat benda yang ke belakang hmm. uh, kalau kita lihat sekarang ini uh, yang praktikal adalah uh, melalui Italian lah maknanya uh, segala-galanya sebagai online, mereka walaupun tak, tidak terpaksa walaupun orang tua tapi satu benda yang baru mereka akan belajar membuat grouping di antara usahawan ataupun peniaga yang kecil uh, supaya ada grup WhatsApp, grup inter, uh, apa Telegram supaya mereka boleh memasarkan produk-produk mereka melalui talian. Jadi ini benda baru walaupun uh, pada awalnya mereka uh, kurang mahir tetapi hmm. bila ke yang inilah yang kita uh, uh, kita cadangkan mereka lebih kepada ke depan dan uh, mengikut peredaran masa dan sekarang, sekarang ini masa yang sesuai untuk uh, menjual secara online dan uh, apabila tamat nanti PKP mereka sudah terbiasa dalam uh, situasi begini uh, semestinya mereka akan jadi mahir dan uh, saya tengok uh, mungkin boleh uh, praktik Uh, secara online dan uh, mem mem mempunyai dua cabang perniagaan nanti satu uh, secara fizikal uh, fizikal dan satu lagi secara online secara dalam talian uh, secara dalam talian uh, mungkin secara spesifiknya uh, tuan juga adalah seorang peniaga franchise sure. mem mempunyai perniagaan franchise kesan terhadap uh, peniaga persendirian contohnya uh, membuka gerai kecil-kecilan di tepi jalan atau mempunyai kiosk dan juga mempunyai restoran satu tempat berbeza dengan mempunyai perniagaan franchise yeah. secara spesifiknya kesan terhadap perniagaan franchise bagaimana Kesan pada kepada uh, apa penaga uh, macam semalam uh, kawan saya hubungi saya uh, dia kata apabila tidak boleh buka PKP uh, bagaimana dia nak berniaga saya bercerita kepada dia, dia kalau produk itu adalah produk bukan makanan ataupun produk bukan uh, melibatkan uh, uh, apa nama ni uh, yang uh, kesihatan mereka boleh menggunakan secara online juga sebagai uh, sebagai untuk produk memasarkan produk mereka. Mm -hmm. uh, jadi saya melihat uh, buat masa ini memang terkesan juga pada franchise. Tambah-tambah uh, yang lagi uh, sale mereka drop daripada mungkin uh, 70% drop sale. Mm. Tetapi uh, saya melihat uh, ia bukan sesuatu yang uh, untuk kita ke belakang. Itu saya kata mesti kita ke depan dan satu cari titik uh, ke depan untuk cari kejayaan. Oh, Okey, selain dari pada uh, pakej tambahan bernilai 10 bilion secara keseluruhan yang okay. diumumkan oleh Ahmad Ahmad Perdana Menteri terdapat juga bank uh, yang uh, menawarkan khidmat untuk membuat pinjaman mikro yeah. uh, dan syaratnya lebih uh, ringan berbanding dengan sebelum-sebelum ini Betul. adakah dalam keadaan sekarang dalam keadaan kita uh, mungkin ada sedikit mengalami masalah dan cabaran dari aspek ekonomi bukan saja dari segi individu maupun dari segi perniagaan adakah ini waktu terbaik untuk mengambil dan juga membuat pinjam baru dengan bank. Uh, buat masa sekarang nak tak nak. Kalau kata kita kata kalau uh, apa namanya bank adalah tempat yang terakhir pada peniaga yang sudah uh, menguruskan peniagaan sebab dia modal ini bukan sesuatu yang teras pada asalnya tetapi apabila berlaku PKP tadi ataupun melalui fasa selepas PKP untuk bangkit balik semestinya uh, jualan akan berkurangan semestinya say, tak ada untuk membayar overhead dan uh, pinjaman ini penting kepada golongan-golongan apa nama ni PKS jadi uh, kita melihat uh, saya sarankan kepada bank untuk uh, mungkin uh, mereka mengatakan pemudah cara hmm. uh, untuk pinjaman tetapi mungkin di peringkat perarasan sebab ramai yang memberitahu saya masih lagi uh, bank uh, belum uh, dapat uh, memberi uh, satu uh, apa nama ni Uh, uh, yang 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 boleh memberi pinjaman yang uh, lain daripada yang lain yang sebelum ini masih lagi mengamalkan benda yang sama uh, seperti ada penjamin dan dalam boran hmm. kan tetapi uh, selepas tu uh, saya juga uh, menyeru agak bank mempertimbangkan di antara uh, sesiapa yang ada sitor sekris uh, dibolehkan waktu ini hmm. kerana ramai yang uh, terlibat semestinya dalam peniaga-peniaga uh, ini uh, ada yang rekod pembayaran dia kurang cantik jadi di musim covid ini saya menyeru kepada semua bank yang ingin membantu kita lebih kepada uh, orang kata menolong secara uh, kelonggaran syarat. Kelonggaran syarat, ya, ya. betul uh, mungkin itu yang akan berlaku dan kalau kita ya. lihat juga di uh, contohnya Bank Simpanan Nasional memang berlaku pelonggaran syarat tersebut uh, dan juga uh, dalam situasi yang berlaku dalam landscape yang telah berubah di Malaysia ini uh, pinjaman bank uh, mungkin dilonggarkan syarat dan juga bantuan uh, keuangan bernilai RM10 bilion secara keseluruhannya mungkin ia berbeza kalau kita lihat mungkin dari aspek uh, perniagaan hmm. francais tidak sama dengan peniagaan yang kecil yang yeah. mempunyai satu kedai dan sebagainya. Yeah. Adakah uh, inisiatif yang diumumkan itu secara generalnya secara asasnya adakah cukup untuk terus uh, membuatkan peniagaan itu berjalan aliran ekonominya. Uh, kalau mengikut bantuan tu kita nak kata cukup uh, secara jujurnya memang tak cukup. Tetapi Uh, nak tak nak kita kita kena itulah yang kerajaan terbaik telah lakukan kepada kita dan mungkin selepas ini dia mempunyai ada penambahan-penambahan dan seterusnya kita mendoakan supaya uh Uh, yang satu lagi uh, katakan uh, mikro yang akan dapat grant khas sebanyak RM3,000. RM3,000 uh, ni saya rasa dalam satu bulan tidak boleh untuk cover uh, modal hmm. tetapi uh, walaupun dia tidak boleh berniaga, dia boleh menjadikan dia sumber pendapatan sebagai grant tadi dan boleh juga um, buat secara perniagaan di rumah secara online modal-modal kecilan. Uh, begitu juga dengan pinjaman yang saya baca, uh, tekun akan mengeluarkan semaksimum RM10,000 tekun eh, untuk uh, dengan zero interest. Jadi ini juga boleh membantu mereka untuk jaga masa yang pendek. Jika masa yang panjang kita mungkin boleh memohon boleh merayu kepada pihak-pihak berkuasa supaya menambahkan modal-modal tersebut supaya kelangsungan peniaga-peniaga tadi boleh meneruskan selepas PKP dan kemungkinan selepas ini ia akan berlarutan apabila nak pulih makan masa 6 bulan ke setahun hmm. untuk kembali seperti sedia kala. Hmm. Itu saya kata dulu apa nama ni apabila kena PKP kita seolah-olah peniaga ini kena bom di Hiroshima mm -hmm. kan dia berlaku satu kejutan yang di luar jangkaan tak, tak dari segi mental tetapi sudah hari ini hari yang ke berapa belas 27 27 mm -hmm. ya, jadi sudah kebiasaan jadi dengan kebiasaan ini itulah mendapat satu idea baru kepada mereka membuat secara online untuk berkembang dan berterima kasih kepada kerajaan terutama sekali yang amat berhormat Perdana Menteri kita yang cukup cukup ikhlas, cukup membantu kita dalam PGS. Seperti saya katakan kepada sahabat saya, kalau kita demam, kalau sekaya-kaya mana orang, kalau demam dia mesti pergi hospital. Begitu juga dengan PKS yang mikro, sekejap-kejap bila berlaku macam ini, semestinya kita akan rujuk kerajaan dan minta mohon bantuan kerajaan. Dan kerajaan pada hari ini cukup prihatin kepada rakyat. Dan saya yakin ke apa yang kerajaan akan buat selepas ini mengikut fasa-fasa yang akan datang dah tentu akan menolong kita Ya, yeah. yeah. PKS demam pergi cari ubat dan ubat itu disediakan oleh kerajaan yes, betul? betul? itu yang berlaku situasi <laughs> sekarang kita lari sikit yeah, betul. kerana Tuan juga merupakan salah seorang ex-co bola sepak ke Kelantan yeah. sebab pembayaran gaji aliran tunai dalam persatuan bola sepak perlu bagaimana adakah uh, pemain uh, dijaga kebajikannya ataupun bagaimana situasi yang berlaku sekarang oh, soalan lari sikitlah. lah tak <laughs> nak uh, cerita pasal PKS ya <laughs> Okey, apa ni um, uh, saya di difahamkan uh kita tengah berunding hmm? uh, dengan pemain-pemain supaya ada uh, toleransi di antara pemain dan pengurusan hmm? di antara gaji. Walaubagaimanapun kita di pihak pengurusan akan bertanggungjawab kebajikan mereka. Sebab itu adalah pucuk pucuk pencarian mereka. Mereka tidak dibantu di uh, mendapat apa-apa geran uh, dan dia bukan orang perniagaan. Tentu bola sepak ini uh, mata pencarian mereka adalah melalui gaji. Jadi uh, sekarang ini kita kita juga di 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 Kelantan, eh, khususnya The Red Warriors uh, kita 100 uh, boleh katakan uh, 80% uh, kita mempunyai collection, gate collection apabila hmm. berlaku uh, macam ni, kita tidak ada sumber pendapatan hanya bergantung kepada penaja-penaja dan untuk membayar gaji-gaji mereka mungkin uh, bebanan sikit kepada kita dan kita tengah berunding supaya uh, apa nama ni gaji mereka boleh dikurangkan ha, itu dia, uh, sedikit cerita ya. lah hari <laughs> daripada PKS kepada kerana <laughs> Apa? covid-19 ini bukan terkesan Betul. kepada satu satu entiti sahaja saja. Dia melibatkan kesemuanya. Betul. Abang kata menteri pertahanan kita dia tak kenal kayangan ke bawah Betul. ke? Semua orang dia kenal. Terima kasih tuan berkongsi bagaimana sebenarnya PKS juga sebenarnya perlu mengambil titik Uh, PKP ini, titik yang berlaku ini adalah satu peluang yang baru, peluang keemasan. E-commerce yeah. e kita akan wujudkan yeah. pastinya peluang pekerjaan kepada penghantar makanan pun hmm. akan lagi banyak selepas Betul. ini. Dan yang pastinya selepas PKP apa yang akan berlaku kepada situasi perniagaan adalah sistem yang akan dijalankan oleh setiap kedai juga perusahaan itu akan lebih kemas. Hmm, jika sebelum ini hanya menggunakan secara fizikal, selepas ini akan ada penghantaran secara uh, dalam talian dan sebagainya. Itulah sistem-sistem yang kita mahukan seolah-olah titik yang berlaku ini kita segarkan kembali kita refresh kita tekan reboot button baiklah